Oh, cool. Oh, good. Four.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1. What? 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 60. Yep. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 60. I think. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 7, 1, 2, 3, 4, 5,
Six. Seven. Seven, eight, nine.